bye <laughs> Assalamualaikum and hi everyone. Today I'm going to show you guys how to make a jeruk mangga and menerangkan aplikasi pergerakan member plasma dalam kehidupan kita. Seperti yang kita tahu, buah-buahan merupakan gizi yang penting dalam perihal makanan kita. Tetapi ada setengah buah yang cepat rosak dan mudah basi. Apa yang perlu kita lakukan? Jadi untuk menyelesaikan masalah tersebut Orang-orang dahulu telah membuat teknik penjerukan jadi, saya akan terangkan dengan lebih lanjut pada selepas ini Okay, stay tune Hello saya Jadi, bagaimana penjurukan ni dapat membuatkan buah-buahan ataupun sayur-sayuran tahan dengan lebih lama Pertama sekali, uh, kaedah penjurukan ni melibatkan konsep osmosis dan resapan Larutan yang terlibat dalam proses ini, larutan hipertonik okay? Hipertonik Larutan hipertonik ni, sejenis larutan yang pekat lah Contohnya macam air gula Okey Okey Kalau kita perasa lah kan Sebelum penjurukan Struktur dan tekstur buah mangga tu Ataupun buah-buah lain yang kita gunakan keras Tetapi bila kita dah jurukkan dia berapa minggu, berapa bulan Dia lembut dan sedap untuk dimakan Macam mana boleh berlaku? Profesor Al-UIC menerangkan Ini disebabkan air di dalam buah mangga tu Meresap keluar daripada vakul Melalui proses osmosis dan pros ini juga berlaku apabila membran plasma berfungsi dan membenarkan zat-zat meretasi sel-sel tumbuhan. Okey. Apabila air dah meresap keluar daripada vakuum ini menyebabkan sel-sel berkurangan air. Jadi bila sel-sel berkurangan air, keadaan tu tak sesuai untuk mikroorganisma tumbuh dan membiak. Dan sebabkan itulah faktor untuk buah-buahan dan sayur-sayuran Yang kita jeruk Tahan dengan lebih lama Adakah sudah faham? Terbaik Selain daripada garam dan gula Sebagai bahan pengawetan makanan Kita juga boleh menggunakan cuka Sebab apa? Sebab cuka ni mempunyai asid Yang mampu menurunkan pH Dan dia melambatkanlah makanan tu Jadi busuk dan basi Tapi jangan pula kita guna madu Sebab apa? Madu manis kayak kamu Dapat beberapa kebaikan kaedah penjerukan ni Antaranya Makanan dapat tahan dengan lebih lama Dan juga kita dapat menjimatkan duit Walaubagaimanapun, bagaimanapun Terdapat keburukan kaedah penjerukan ni Seperti Kebanyakan nutrien keluar semasa proses penjerukan Dan juga Struktur ataupun tekstur Makanan ataupun buah-buahan yang kita jeruk Berubah Contohnya macam mangga tadi lah daripada keras jadi lembut So itulah antara kebaikan dan keburukan kaedah penjelukan ni Ok, untuk menjawab tentang soalan di rumah itu Pertama sekali kita kena faham Penggunaan natrium nitrat dan baja fosfat yang berlebihan Akan mengakibatkan garam mineral yang berlebihan terhadap tanaman Bila garam dah berlebihan, dia akan membentuk um, larutan hipertonik yang akan mengakibatkan proses osmosis berlaku. Bila proses osmosis berlaku, air akan mula meresap keluar daripada sel-sel tumbuhan dan akan mengakibatkan pokok-pokok ataupun tumbuh-tumbuhan layu dan mati. Jadi, itulah kesan daripada uh, penggunaan natrium nitrat dan baja fosfat yang berlebihan terhadap tumbuh-tumbuhan. Setiap masalah yang ada di dunia confirm ada jalan penyelesaiannya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian. Pertama sekali untuk menyelesaikan masalah suruh rumah itu Suruh rumah seharusnya melakukan ujian tanah terlebih dahulu Sebelum dia menaburkan baja Untuk apa? Untuk mengajari tentang keadaan tanah tersebut Yang kedua Suruh rumah seharusnya ikut Atau follow the instruction yang terdapat di packaging baja Untuk mengelakkan Daripada uh, tumbuh tumbuhan itu mati Apa lagi? Uh, kering dan sebagainya lah Jadi itulah jawapan dan cara penyelesaian untuk suri rumah itu. Sudahkah anda belajar? Sila komen.